Bismillahirrahmanirrahim. Jadi video kali ini saya akan explain berkenaan dengan non-probability sampling technique, which is convenience sampling dan quota sampling. So kita ada convenience sampling. Convenient ni macam mudah, sampel yang sangat mudah, di mana convenience sampling attempts to obtain a sample of convenience elements. Often respondent are selected because they happen to be in the right place and at the right time. Maksudnya, macam contoh kita nak ambil example kat sini adalah use of student and members of social organisation, mall intercept, interviews without qualifying the respondents, department stores using charge account list, people on the street interviews. Biasanya convenience sampling adalah sampling yang paling sekali tak convenient. I mean, dia convenient, memudahkan, tapi dia sometimes not represent the population. Sebab kita just ambil respondent ataupun orang-orang yang let's say you nak analisis berkenaan dengan student. So tapi you pergi ke mall untuk ambil sampel ataupun ambil survey tu, distribute questionnaire ataupun kamu edarkan questionnaire kepada orang-orang yang dekat mall. So tak semua orang-orang yang kat mall tu student. Jadinya kita boleh cakap yang bila kita nak analyse something, pastikan dia represent population kan. That one adalah lebih okay dan lebih bagus untuk sampling teknik. Jadi bila convenience sampling ni lebih kepada macam okay, ada situation yang mana siapa-siapa je yang ada akan terima soalan untuk tolong jawabkan kita punya survey. Let's say macam itulah. That is why contoh yang dia bagi kat sini adalah mall intercept interview. Maksudnya dekat mall tu you distribute questionnaire without qualifying the respondent. Maksudnya tak tahulah respondent tu sebenarnya faham ke ataupun tak ke, mana tahu dia tak faham kan. So and then this method is the least expensive and least time consuming compared to all sampling technique. The sampling unit are accessible, easy to measure and cooperative. Maksudnya senang nak dapat sampling unit ni, orang tahu subjek ataupun objek yang perlu kamu cari. Jadi kat sini objek tu senang nak dapat, orang tu senang nak dapat, siapa-siapa je boleh tolong jawabkan questionnaire kalau kamu pergi ke mall contohnya macam tu kan. And then limitation of convenience sampling are it may impose potential sources of selected bias. The sample is not representative. So this is one of the example yang paling lemah among all the sampling method. Okay, so one of the non-probability sampling lah. Okay, untuk quota sampling pula, it is similar with stratified sampling. Lebih lebih kurang dengan stratified sampling. Stratified sampling itu adalah one of the probability sampling yang kita akan belajar selepas ni. In that a particular stratum is the focus of the study. Maksudnya kita akan membahagikan satu population tu kepada beberapa bahagian based on different characteristic yang dia own. And then group-group tersebut dikenali sebagai stratum. So kita fokuskan kepada jumlah sampel yang kecil. The purpose of quota sampling is to ensure, untuk memastikan that various subgroup in the population possessing different characteristic are presented in the sample. So maksudnya setiap satu subgroup dalam population ni akan possess different characteristic. So I mean kalau macam contoh gender, kita ada male dengan female. So karakteristik yang berbeza tu dari segi dia punya gender lah. Yang group yang pertama mewakili male, group yang kedua mewakili female. So untuk contohnya kat sini example, suppose a firm wishes to investigate consumers who own digital versatile disc players in their home. Since different brand of DVD pose different characteristics, the researcher may wish to ensure that each brand of DVD is included in the sample. So dia beritahu sekarang ni ada different type of DVD, yang mana DVD tersebut mempunyai beberapa jenis, iaitu Sony, Samsung, Toshiba dengan other brand. So untuk setiap satu ni dia akan ada different types of number of sample. So ada 40 Sony, ada 30 Samsung, 20 Toshiba dan 10 other brand untuk 100 responden yang kita interview. So that one adalah berdasarkan quota sampling. And then kita proceed kepada probability sampling. So untuk probability sampling kita ada simple random sampling, systematic, stratified, cluster dengan multi-stage sampling. Untuk simple random sampling, as you know, kamu kena ingat keyword dia iaitu random. Perkataan random tu yang bermaksud dia menggunakan random number, sama ada manually ataupun computerized punya ni. Daripada komputer lah, komputer tolong generate dia punya random number. Tapi biasanya kita akan gunakan manually lah untuk yang
sebab simple punya, kamu punya just basic simple random sampling. So apa yang perlu saya tekankan kat sini adalah dia punya proses. Untuk setiap satu ni, apa yang kita buat ni sebenarnya adalah untuk dapatkan number of sample size. Macam yang saya cakap sebelum ni, kita ada population. Jadi daripada population kita akan ambil sampel. So daripada sampel, macam mana nak tahu berapa banyak sampel yang kita ambil? Kita kena gunakan metod-metod yang tertentu. So metod-metod tu kita kena identify dulu. Dari segi population ni ada apa? Apa yang perlu kita buat? Apa yang suitable method? So bila kita dah assign, macam contoh yang pertama adalah simple random sampling. So kita kena gunakan method dia untuk dapatkan number of sample size, untuk dapatkan analisis tu lah. Okey, untuk dapatkan berapa orang responden untuk kita distribute questionnaire ataupun untuk kita interview. And then applicable only if the target population is homogeneous. Characteristic of the study, dia mesti homogeneous. Homogeneous tu maksudnya karakteristik yang sama. Contohnya nak buat analisis kepada student, contohnya student marketing, diploma in marketing ataupun diploma in banking. So you ada satu jenis courses sahaja, satu jenis course di UiTM Segamat sahaja yang kamu ambil. That one adalah homogeneous lah. Maksudnya, tapi untuk yang ini target population is homogeneous, yang bermaksud dia punya certain type of target population tu mesti sama. And then sample allow for equal chance of any element in the population to be selected as a sample of the study. In short, this sampling procedure ensure every sampling unit in the target population has a known and a chance of being selected. So untuk simple random sampling, dia consider satu population, and then daripada satu population ni dia mesti share similar karakteristik. So contohnya macam yang saya cakap tadi, kamu nak pilih daripada banking kan. Okay, so untuk sampling unit tu adalah person ataupun objek, kamu sendirilah, student tu. Ada berapa ramai student? Kalau ada kata sampling unit, kita boleh spesifikkan kepada dia punya inilah elemen ataupun dia punya subjek ataupun objek dalam population tersebut. Okay, simple random sampling might not be practical apabila it requires sampling frame that is often not available. The sampling fails to use all the information of a population, which might waste of the design. It may take a lot of time and not cost effective. Okay, and then seterusnya, one of the simple example yang saya tunjukkan kat sini adalah a population consists of 150 students from diploma in marketing at UiTM campus Segamat. A sample of 20 students is to be selected using simple random sampling. So the answer is, yang pertama sekali, apa yang perlu kamu buat bila dia kata dia nak buat simple random sampling? Yang pertama sekali, kena obtain sampling frame. Kita perlukan sampling frame untuk simple random sampling. Sampling frame tu apa? Sampling frame tu adalah list name of student. List name of student, okay? Kalau dia kata apa dia sampling frame, kita boleh cakap list name of 150 student from diploma in marketing in UiTM Segamat. That one adalah sampling frame. You kena identify dulu apa target population yang you nak ambil, iaitu based on this obtaining sampling frame. And then yang kedua, you need to allocate a number from 001 until 150 ataupun 1 sampai 150 lah. Sekarang ni dalam satu population kita ada 150 orang. So semua dalam population ni kita kena consider. Yang mana sebab tu dia kata semua ada chance untuk being selected kan. Jadi semua ni kita numberingkan dia. Ada orang yang pegang nombor 1, ada orang yang pegang nombor 2, 3, 4, 5 sampai 150 list nama tersebut. And then step yang ketiga adalah kita perlu pilih 20 number sahaja daripada random numbers table. Maksudnya table of random number. So daripada table of random number, you choose 20. So bila you choose 20 number tu, number yang sama dengan orang ataupun responden yang kita dah assign ataupun kita allocate number tadi, akan diambil sebagai responden kita. So nombor 4, the names matching the numbers are the sampling unit. So jelas kan, untuk simple random sampling dia berkaitan dengan random number, yang bermaksud you allocate dulu setiap seorang ni, you bagi nama, bagi nombor 1, 2, 3 sampai 150. Then you draw random, you ambil random number daripada table of random number. Ini kalau secara manually lah. So based on table of random number, bila you pick satu number tu adalah 2 contohnya. So responden yang kedua akan jadi orang yang pertama untuk jadi responden untuk jawab questionnaire.
Then seterusnya sampai you dapat 20 orang daripada 150 orang tersebut. Okay. Proceed kepada systematic sampling. Untuk systematic sampling, dia sama juga lebih kurang macam simple random sampling, tetapi untuk systematic sampling yang sama tu dari segi homogeneous population, sebab dua-dua menggunakan kena memastikan dua-dua ni share same karakteristik. Tapi untuk systematic sampling, dia ada prosedur yang lain, iaitu in this sampling, the element which falls on the kth number of the list is chosen as a respondent. So point yang kedua untuk systematic sampling adalah you need to identify dia punya interval. So interval yang penting sekali iaitu K kita. Kth number of the list is chosen as a respondent. So apa yang saya katakan dengan K adalah dia punya interval. So this procedure can fix the increment in order to determine the following respondent. For example, every fifth person on the list is selected as respondent. So contoh yang saya akan explain adalah contoh yang saya bagi kat sini adalah kita ada 100,000 elemen in the population, and then a sample 1,000 is desired. Daripada 100,000 orang ni, kita akan ambil 1,000 sahaja. So in this case, the sampling interval is K. Macam mana dapatkan K? Dia sebenarnya you need to identify satu-satu. Mana satu population, sample population, iaitu N besar. Kita assign dia sebagai N besar, iaitu 100,000. Untuk sampel size punya sampel, iaitu 100 yang kita nak, itu adalah N kecil, represent N kecil. So apa yang perlu kamu buat, N besar mesti kena bahagikan dengan N kecil, yang mana N besar kita adalah 100,000 daripada bahagikan dengan 1,000. So daripada situ kamu akan dapat 100. So 100 tu adalah kita punya interval. Maksudnya kita ada banyak-banyak population ni, 100,000 ni kita kena bahagikan kepada 1,000. Sebab kita nak 1,000. Sebab apa? Interval ni macam kita akan pick untuk, contoh yang ini adalah 100 kan. Jadi secara randomnya untuk 100 interval yang pertama 1 sampai 100, kita akan pick salah satu nombor. For example kat sini dia pilih 23. So untuk first 100 interval of respondent, maksudnya untuk 100 respondent yang pertama, satu je akan dipilih. Then move kepada 100 yang kedua, 100 yang ketiga, dan 100 yang keempat, dan seterusnya sampailah you dapat 1,000. So untuk 100 yang pertama, responden yang ke-23, as you can see that there kita ada 23. And then untuk 100 yang kedua, kita akan dapat 123. Sebab apa? Sebab kita tambah lagi 100 yang mula-mula tadi dah ada kan, tambah lagi 23. And then sama juga macam yang seterusnya, you consider balik yang depan-depannya, tapi kita akan tengok responden yang keberapa selepas tu. Maksudnya dia kita pick tu within the interval of interval yang kita dah dapat lah, interval yang K tadi, interval of the sample tadi. So ini apa yang saya explain tadi, the process in term of general lah. Apa yang perlu kamu identify adalah size of N, size of population iaitu N, required sample iaitu N kecil, and then kita ada determine the interval. Lepas tu kita ada K iaitu ratio dia, yang mana dia adalah interval juga. As you can see right there, kita ada 500 iaitu observation population. Kita kena bahagikan dengan kita punya N kecil, so kita akan dapat 20 interval. Okay, one of the simplest example adalah seperti yang berikut. A newly completed housing scheme consists of 50 terrace houses. A sample of 10 houses is to be selected using systematic sampling. So dia kata macam mana cara kita nak design systematic sampling dekat ni. So apa yang perlu kamu buat, sekarang ni kita ada 50 terrace house. So apa yang perlu kamu buat adalah you allocate number dekat setiap satu terrace house. So yang ni adalah yang pertama, ada yang kedua, ada yang ketiga, sampailah you dapat 50 terrace house. Lepas tu sekarang ni aim kita adalah untuk dapatkan 10 sahaja houses ataupun sampel. Jadi daripada 50 terrace house, you kena bahagikan dengan 10, iaitu kita akan dapat 5. So untuk step yang kedua adalah dapatkan interval, iaitu K kita adalah 5. Lepas tu nombor 3, select the first subject at random from the first 5 subject in the sampling frame. So untuk yang pertama-tama sekali, kamu kena select je apa-apa number dalam first interval.
interval yang pertama. So untuk seterusnya interval yang kedua akan follow interval yang pertama lah. Contoh yang ni kita ada 5 interval. Maksudnya antara 1 sampai 5 you kena choose apa-apa sahaja. Soalan kat sini dia choose nombor 3. So maksudnya dia pilih yang tengah-tengah kan. Bila dia pilih yang tengah-tengah, bila you move kepada second interval, iaitu 5 yang kedua. 5 yang pertama, 5 yang kedua. 5 yang kedua tu pula adalah 8 dia punya nombor yang ketiga tu. So kita boleh cakap 8 tambahkan 3 tambahkan dengan 3 tambahkan dengan 5 lah. So untuk second responden adalah orang yang ke-8. Okey, dan seterusnya sampailah you get 48 orang yang terakhir, iaitu 48 yang mana orang yang apa nama dia? Orang yang terakhir ni represent kita punya ni lah, apa yang kita nak 10 kan. So dia adalah yang terakhir sampai 10. And then seterusnya untuk stratified sampling, apa yang perlu kamu tahu, dia adalah different sikit. Kita boleh cakap yang dia ada kaitan dengan macam kuota sampling. Kuota sampling, dia ada kaitan dengan kuota sampling, yang mana untuk karakteristik stratified sampling ni dia adalah not homogeneous. Maksudnya dia tak sama antara group tu, antara stratum tu, dia tak sama. Maksudnya dia the researcher has to stratify them into homogeneous group. The element within a stratum should be homogeneous as possible, but the element in different strata should be heterogeneous. Betul lah. So maksudnya antara group tu, dia mesti, antara strata ni dia mesti heterogeneous, mesti tak sama. Tapi within the stratum tu mesti homogeneous, mesti sama. Dia macam tu lah. Antara strata adalah benda yang berlainan. Let's say macam you nak buat pasal marital status. So untuk marital status ada yang married, ada yang single, ada yang, kalau you nak buat analisis berkaitan dengan inilah marital status. So untuk yang ini dia punya heterogeneousnya adalah within dia punya strata. Antara male dengan female pun boleh, antara different types of karakteristik lah. Jadi you boleh karakterkan dia punya bahagian-bahagian tu sebelum you analisis. And then stratification should also be closely related to the characteristic of interest. Finally, the variable should decrease the cost of stratification process by easy to measure and apply. So untuk stratified ni terbagi kepada dua, iaitu proportionate stratified sampling, and another one is disproportionate stratified sampling. Untuk proportionate stratified sampling, the size of sample drawn from each stratum is proportionate to relative size. Maksudnya bila you nak bahagikan kepada beberapa group ataupun beberapa strata daripada population tersebut, apa yang perlu kamu pastikan adalah dia punya relative number of sample before dia buat sample. Relative number of size for population. Contohnya macam kalau kita nak analisis berkaitan dengan male dengan female kan tadi kan, so different stratum. But then untuk population kita ada male dalam 150, untuk female cuma ada 50 sahaja. Jadi kalau kita nak ambil sampel, kita bahagikan secara sama rata. Macam 150 tambahkan dengan 50 akan dapat 200. So bila bahagi 2 akan dapat 10. Sepatutnya kita ambil male 10, female pun 10 untuk number of sample, betul tak? Tapi apa yang perlu kamu tahu, kalau gunakan stratified, kita kena based on number of sample. Sebab tak adil lah kalau 150 lagi banyak, kenapa kena ambil sama dengan perempuan, sedangkan untuk male, untuk female cuma ada 50 number of sample, number of population. Okay, jadi logik lah kan, kalau besar dia punya population, kita ambil besar sikit lah sampel dia kan, daripada apa yang kita nak. Contohnya kita nak 100 sampel. So bila nak 100 sampel, tak boleh ambil 50-50. Based on population tu punya sampel, kena kira sikit apa proportion yang perlu kita ambil untuk represent dia punya sample size. Untuk disproportionate pula, each stratum is proportionate. Proportionate tu macam berkadaran. Dia macam berkadaran, seimbang. So seimbang. Kalau sample size dia kata, macam saya cakap lah, macam sample size tu besar, sepatutnya number of population tu besar, maksudnya sample size mesti besar. Dia macam tu lah. So kena ikut dia punya total population tu.
Okay, so untuk disproportionate, dia ada kaitan sikit dengan standard deviation. Dia kata kat sini disproportionate ni adalah stratum relative size proportionate to the relative size of the stratum and to the standard deviation of the distribution. So dia ada sekali dengan standard deviation lah. Okay, untuk stratified ni pula, ni adalah dia punya contoh. Specify the strata, assign the element, and then select the sample size, select the sample within each strata. Untuk ini, biasanya bila kita dah dapatkan satu strata ataupun satu group, kamu perlu buat simple random sampling ataupun systematic sampling. Ada dua jenis lah, tapi biasa kita gunakan simple random sampling. Okay, so untuk example yang ni, dia ada kaitan dengan orang-orang yang buat investment di amanah saham berhad, tapi amanah saham Bumi Putra. Tapi the study want to look specifically on how the marital status of investor influences their investment decision in ASB. So yang bermaksud orang semua analisis ni dia nak tahu sama ada orang-orang yang dah berkahwin ni akan influence tak, mempengaruhi tak dia mempunyai kadar pelaburan. Mana tahu kan kalau orang yang dah berkahwin ni dia banyak komitmen, so dia minta pengurangan dari segi monthly investment kan, ataupun yearly investment. Ataupun biasanya orang boleh buat yearly investment, akhir tahun bayar buat investment, and then dia akan naiklah dividen dia untuk next year. Biasanya untuk cukup setahun boleh ambil dividen lah. And then population of interest adalah heterogeneous in terms of their marital status, iaitu single, married, divorced and widowed. So contoh yang paling yang boleh kita nampak adalah whole population. Dalam satu population, orang yang invest ni ada 1,000 orang. Lepas tu dalam satu population ni kita ada different types of status, marital status. So ada yang single, married, divorced, widowed. So yang ini adalah dikira sebagai population in each stratum. So 100 represent population untuk single. Tengok, nampak kan dia punya number of sample size, number of population untuk size of sample population ni adalah banyak. Dan bukan banyak, dia berbeza. Berbeza banyak lah. Macam 100 ada married, tiba-tiba 400, divorce 300, widowed 200. So macam mana cara nak dapatkan sampel daripada each stratum ni adalah menggunakan simple proportion formula, iaitu 100 daripada berapa orang, 1,000 orang, iaitu population, darabkan je dengan 100. So kita akan dapat sampel dia 10. Sebab study nak cuma 100 investor saja, 100 sahaja orang yang orang yang invest pada tahun tu. Dia cuma nak 100 saja untuk jalankan analisis ni. That is why kita perlu gunakan simple random sampling. Kita boleh just ambil je lah dia punya dia punya sample tu. So kena pastikan at last mesti ada 100 number of sample. Then continue with the types of cluster sampling. Untuk cluster sampling terbahagi kepada beberapa, iaitu one stage sampling, two stage, multi stage. Untuk two stage kita ada simple cluster sampling dengan probability proportionate to sample size. Okay, untuk sampling, cluster sampling, biasanya you just classify je, baca details about dia punya process. Okay, untuk cluster sampling ni, target population is divided into mutually exclusive and collectively exhaustive subpopulation ataupun cluster. Biasanya untuk cluster sampling ni dia cover large geographical area, yang bermaksud bila you nak analyse satu Malaysia contohnya kan. Untuk analyse satu Malaysia kita memerlukan cluster. Takkan nak ambil satu Malaysia population, satu Malaysia ni. So cluster yang perlu kita ambil adalah contohnya macam Johor, Melaka dengan Johor, Melaka dengan let's say kita ambil Perak, Johor, Melaka, Perak bahagian ni lah. Bolehlah kita ambil okay, let's say lebih senang. Contohnya macam dalam satu Malaysia kita ambil okay, dekat pantai timur siapa, dekat let's say kat pantai timur kita ambil Terengganu mewakili lah. Untuk dekat Johor, bahagian selatan kita ambil Johor, dan seterusnya. Bahagian Semenanjung Malaysia dan Sabah dan Sarawak pun kita boleh ambil. Jadi dari segi cluster sampling ni, kalau kita nak cover large population area, memang sangat digalakkan untuk menggunakan cluster. But then kita kena clusterkan dia lah.
So bila kita dah clusterkan dia, for each cluster either all the elements are included in the sample. Kalau one stage sampling, bila kita consider semua elemen, untuk include dalam study tu, so itu adalah dikira sebagai one stage sampling, yang mana biasanya untuk one stage sampling ni kita akan gunakan simple random sampling. Macam saya cakap tadi, kalau cluster kita kena bahagikan kan. Jadi bahagikan population tu. Lepas dah bahagi population, dalam satu group ataupun satu cluster, kita boleh cakap dia sebagai cluster. Dalam satu cluster, bila kita dah bahagikan tu, untuk first cluster sampling ni, kita boleh perform one stage cluster sampling, yang mana bila dah dapat sampel tu, kita consider all element, all subject dalam cluster tersebut. Jadi bila kita consider all, yang bermaksud benda tu adalah one stage sampling, one stage cluster sampling. And then untuk two stage pula, bila kita buat sample of element is drawn probabilistically. Biasanya untuk two stage ni dia consider lagi sekali sampling untuk specifykan lagi, macam itulah. Okay, and then element within a cluster should be heterogeneous. Elemen antara cluster tu mesti heterogeneous as possible, but cluster themselves should be homogeneous. Beza cluster dengan stratified sampling, kalau stratified, antara group tu dia hetero, tapi antara dalam group dia homo. Maksudnya hetero tu, macam contoh yang paling senang adalah male dengan female, itu adalah hetero. Dia bahagikan mengikut different karakteristik kan. Tapi kalau cluster, dia divide juga. Tapi apa yang dia divide tu antara cluster tu adalah benda yang sama, homogeneous. And then dalam cluster tu pula adalah hetero. So in probability proportionate to sample size, the cluster are sampled with probability proportional to size. In the second stage, the probability of selecting a sampling unit is in a selected cluster varies inversely with the size of cluster. So untuk yang ni dia consider probability je lah, differencesnya. Macam mana dia nak buat, nak cari number of sample tu, kita gunakan probability. So yang ni jarang lah keluar sebenarnya. Untuk cluster sampling can be applied to large area. Cost of obtaining the information is reduced. Higher sampling error. Multi-stage pula kita ada extension of the cluster sampling. Several stage of sampling involved in the process obtaining a sample. Normally cover large geographical area. So dia lebih kurang sama macam cluster sampling lah. Untuk strengths and weaknesses of basic sampling technique, itu adalah benda ni kamu baca sendiri. Ada sikit lari sebab dalam saya just buat video dalam tab saja. So okay, so untuk probability dengan non probability, you can read allow use of statistic, hypothesis and juga test. Non probability as cuma exploratory research and generate hypothesis. Sebenarnya dua-dua boleh diterima. Mana-mana sampling probability cuma dari segi bias dia je lah, accuracy dia, precision dia, ketepatan dia. Kalau kita buat, yang paling bagus sekali adalah stratified random sampling. Yang paling bagus adalah stratified. Dan yang paling kurang bagus adalah bila kita perform guna convenience sampling. Sebab convenience sampling tu adalah paling yang macam tak tepat lah, kita just ambil je. So untuk data collection method, kita ada personal interview, telephone interview, mail questionnaire, self-administered questionnaire, direct observation. So benda ni semua you need to know the advantages and disadvantages of personal interview, telephone interview. Macam contoh kalau kita buat personal interview, advantage dia apa? Senang nak dapatkan maklumat, easy, cost consuming, maksudnya low cost consuming kan, ataupun senang nak cari responden ke. Tapi kalau kita buat mail, questionnaire, biasanya memang low response rate lah, macam lambat. Kita bagi email tapi orang tu tak baca, dan 2-3 hari baru dia reply dan dia bagi feedback. So that one adalah satu cara yang kalau kita gunakan mail tak ada masalah, cuma ada bias di situ, dan dalam masa yang sama mengambil masa lah, kadang-kadang respon rate dia lambat.
And then untuk self-administered questionnaire, biasanya questionnaire ni adalah self-administered. Dia macam mail questionnaire juga, lebih kurang. Kalau kita bagi orang questionnaire, bagi orang survey, biasanya kita nampak, kita tengok dia buat apa semua kan, jadi kita tunggu dia pulangkan balik macam tu. Tapi kalau self-administered questionnaire, maksudnya you dah bagi questionnaire tapi you tak ada kat situ. Dia just bagi, then respondent akan tolong fill in the answer ataupun jawab questionnaire tu, tapi kita tak nampak. Okay, untuk direct observation pula, biasanya kita nak observe orang. Observe the researcher will observe the respondent with regard to matter of interest. Dia biasanya observe ni adalah yang paling lemah lah. Sebab direct observation kan, kita just observe je. Kita perhatikan, okay, ini ada berapa ramai lelaki hari ni terlibat, ada berapa ramai perempuan terlibat dalam aktiviti kan, contohnya macam tu. So dia just observe je untuk tahu dia punya ni. Tapi kadang-kadang ada error lah. Biasanya untuk yang direct observation ni, kita punya error, researcher error dari segi researcher punya kesalahan lah. And then untuk designing a questionnaire, apa yang perlu saya tekankan kat sini adalah as simple as this one. Questionnaire is defined as a set of structured question designed to collect data required for research purposes. Set of focus question. Kalau kamu nak interview seseorang, mestilah ada target. Yang first kali kamu kena buat apa. Jadi proses dia adalah identify the information required. Kamu kena identify apa jenis soalan yang kamu nak try untuk tanya. Apa macam problem of statement, apa yang menyebabkan kamu buat analisis tu. Dan kamu kumpul soalan-soalan tersebut untuk kita identify information apa yang kita perlu tanya dekat interviewer. And then the second one is determine the method of data collection. So untuk determine the method of data collection, biasalah kita ada method tadi kan. Method untuk data collection ada nak buat direct observation, kamu nak buat telephone interview ke, kamu nak buat direct face-to-face interview, ataupun nak buat self-administered questionnaire. Biasanya kalau kita gunakan questionnaire, kita boleh buat dalam bentuk Google Form. Saya dah beritahu kamu kan previously, ada beberapa cara untuk nak buat questionnaire. And then finalize the content of question. Kita pastikan finalize the content of the question, maksudnya soalan tu kena pastikan senang untuk difahami. Dari segi yang keempat, determine the wording of the question. Kamu kena faham betul-betul word tu. Kalau kamu bagi ke orang yang dekat mall ke apa kan, kamu buat apa, convenience sampling ke, kamu buat perform the sample tu dekat mall. Jadi kamu distribute questionnaire tu. Dalam masa yang sama, bila kamu distribute questionnaire, ada orang yang tak apa-apa nak faham. Kalau let's say you buat dalam bahasa Inggeris kan, orang tak faham. So cara untuk lebih senang, you buat dewi bahasa, contohnya macam tu. Okay, so one of the method lah, one of the cara yang bila kita nak buat orang faham, kita buat dewi bahasa untuk questionnaire tu. And then nombor 5, determine the structure responses. Structure responses ni dari segi scale measurement tu lah. Macam kamu pastikan scale measurement betul. Decide the order of the question, mesti ikut turutan. Lepas tu decide on forms and layout. Ini dari segi organize dia punya questionnaire lah. And then pre-test the questionnaire. Okay, saya tak beritahu kamu, untuk sampling, untuk apa-apa je lah, bila kamu nak buat analisis, kamu kena buat pilot study. Especially untuk questionnaire. Untuk kamu buat survey, bila kamu buat survey, kamu distribute questionnaire, first kali kamu kena pastikan you buat pilot study. Pilot study ni just untuk identify mana satu soalan yang tak okey, kita omit, kita boleh buang. Maksudnya dia akan test kita punya soalan questionnaire tu, yang mana yang suitable dia akan accept. So based on satu nilai, iaitu combat alpha. Daripada combat alpha, kalau dia lebih besar daripada berapa, nanti you boleh terima dia punya soalan. Sebabnya biasanya kita akan ada bias lah dekat mana-mana kan. Okay, so proceed kepada saya nak tunjuk, proceed kepada contoh-contoh questionnaire. Okay, this is one of my student punya soalan questionnaire, yang mana dia perform binary logistic regression
of student satisfaction on cafeteria services in UTAS and Pago. So based on this survey, apa yang dia buat, method tu sebab dia student statistik kan, dia guna binary logistic regression lah. Tapi macam yang saya cakap sebelum ni, you kena pastikan bila buat questionnaire mesti ada X dan ada Y. So ada part-part yang tertentu. Jadi first part A biasanya kita akan explain dengan demografik dulu, pengenalan untuk pengenalan. First kali this is one of my student punya questionnaire yang mana dia perform binary logistic regression of student satisfaction on cafeteria services in UTAS and Pago. So dia tengok pasal satisfaction, kepuashatian student untuk services cafeteria kat UTAS and Pago. So dia gunakan binary logistic regression. Binary logistic ni bila you punya Y adalah in term of binary, yang mana bila binary kita ada yes or no. Maksudnya adakah kamu satisfied? Yes. Adakah kamu not satisfied? No. Macam tu ada dua je pilihan jawapan. Jadi untuk dia punya Y lah, dia ambil Y dia yang yes ataupun no tu. So sebab tu saya kata kalau kita nak buat questionnaire, you need to make sure that you punya X dengan Y. Sebab untuk student business ataupun student ni untuk QMT 181, the only thing yang you perlu tahu adalah you punya Y dengan you punya X tu mesti betul. So untuk Y mesti pastikan dia continuous data, and then untuk X dia mesti apa-apa pun boleh lah, kategori pun boleh. Untuk detailsnya yang apa yang perlu kamu buat tu nanti kamu tengok sendirilah. Okay, so first untuk part A dia explain pasal demografi. You can boleh buat gender, age, race, and then year of study, faculty, cafeteria location, and so on. And then untuk part B dia buat type of services that provided by the cafeteria. So untuk type of services ni macam food quality, dia buat ada terbagi kepada 3. Food quality, staff skill dengan ambience. Kalau food quality, tengok dari segi dia punya level of measurement, scale of measurement. So untuk scale of measurement dia buat very dissatisfied, sangat tak bersetuju, neutral, setuju, sangat tak bersetuju. Sangat setuju, setuju dan sangat setuju. So untuk level of satisfaction, kamu kena klasifikan yang paling tak satisfied sebagai yang paling rendah, iaitu 1, dan yang paling satisfied adalah yang paling tinggi, iaitu 5. Biasanya kita akan buat scale of measurement ni 5. Dissatisfied, neutral, satisfied, very satisfied, 5. Maksudnya dalam huruf yang ganjil. Kalau huruf yang genap, mungkin akan ada bias kat situ. Sebab kita perlu ada neutral tu, iaitu ada orang yang macam tak tahu, dia okey je dua-dua macam tu kan. So adalah pilihan di situ. So untuk price tak ada masalah. Untuk satu lagi yang saya nak tunjuk adalah part C, dia buat preference of selection services on the cafeteria. As you can see right there, dia buat dalam bentuk ranking. Kalau yang tadi data yang dia rank macam gini, iaitu very dissatisfied sampai satisfied, data ni dikenali sebagai ordinal scale measurement, yang mana you orderkan dia, yang paling kecil adalah very dissatisfied, yang paling besar adalah paling satisfied. And then untuk yang ni dia rankkan pula. Rank tu daripada yang pertama sampai ke 4 saja pilihan dia, iaitu antara food, skill, ambience dengan apa lagi satu ni, not sure, tertutup kat sini sebab dia pakai word kan, jadi dia lari. Jadinya so macam tu lah. So untuk yang rank ni dia rankkan yang mana yang okay, services yang diberi oleh cafeteria di UTAS and Pago. So this one adalah one of the example berkaitan dengan questionnaire. Dalam masa yang sama, saya juga nak tunjukkan questionnaire daripada one of my friend. Okay, so this questionnaire dia buat dalam bentuk Google Form. Sebab tu saya nak tunjuk. Jadi based on Google Form, you just buat je untuk bahagian yang pertama, required ni sepatutnya ada maklumat pelanggan lah. Apa-apa je. Kawan saya ni dia buat pasal kajian kepuasan
pelajar program pengajian siswaza. Sama juga customer service. Maksudnya dari segi pelajar punya satisfaction towards dia punya services lah. Pusat pengajian siswaza punya services. Okay, so dari segi penilaian kualiti perkhidmatan adalah seperti yang berikut. Dia dalam bahasa Melayu. Sebab dia pelajar UPSI. And then seterusnya dari segi penilaian kualiti profesional penyeliaan pula sama juga lah, tapi student ni bukan student matematik, bukan student statistik. Yang mana tadi anak murid saya kan yang sebelum ni dia gunakan sebab dia student statistik, so dia tahulah kita punya interval ni sepatutnya berapa. Sepatutnya kena buat 5 adalah yang paling minimum lah sepatutnya. Untuk scale of measurement ni dia mesti ada 5 Okay, then tu sajalah untuk bagi 5 cadangan dan komen. So saya rasa tu sajalah untuk penerangan saya berkenaan dengan probability sampling dan probability, and also kita punya how to design a questionnaire. So for that, I think that's all in this video. Thank you for listening. Assalamualaikum.